Okay, pernafasan sudah. Sekarang kita tentang bertafakur. Okay, meditasi. Okay. Tujuan meditasi ini ialah untuk menenangkan kita punya fikiran, untuk mengajarkan fikiran kita fokus kepada tujuan kita, untuk menghilangkan kita punya fikiran menyeleweng. Okay, kita kena train, kita kena apa dia bilang kalau train tu kita kena ajar kita punya fikiran untuk tumpu kepada satu-satu benda. Okay. So apa yang kita buat dalam meditasi ialah you boleh buat macam mana cara you duduk pun boleh, you limpang pun boleh. Tapi yang penting dalam meditasi ialah keselisahan. Keselisahan iaitu kalau kita duduk bersila, kadang-kadang kaki kita pandai krem. Okay. Kalau kita belum pergi tandas, kadang-kadang tampak masa kita meditasi kita terasa nak kencing lah, nak berak lah, nah itu, so kita punya tumpuan terganggu. Okay. Kita pastikan pakaian kita juga selesa, jangan pakai yang sempit sangat, tengah-tengah terasa sakit sini, menarik sana, menarik sini, tersekat, terganggu kita punya. So pentingkan keselisahan diri. Okay. So cari tempat yang you selesa, tiada gangguan, sebuli-buli bilik yang you rasa selesa. Saya selalu buat kalau di rumah, saya selalu pilih bilik tidur saya. Pasal saya tidak boleh duduk bersila, kadang-kadang sekejap lutut saya sudah sakit, kaki saya sudah kram. So sama ada saya duduk di tepi katil, kan? Tepi katil, kaki mesti pijak lantai. Kaki tapak tangan mesti lurus atas abai supaya kita seimbang. Okay, selesa. Pakaian longgar-longgar. Baru lepas minum, okay, sudah pergi tandas, badan selesa, tidak terasa sakit. Telefon silentkan, benda yang bising kita silentkan. Lampu pun kadang-kadang saya malapkan. Kalau siang, saya biar tak ada lampu. Tapi kalau malam, ambil lampu yang kecil yang tidak mengganggu kita punya mata, tidak silau mata kita. Then the next one is kalau kita ada kawan di rumah, so kita kena bagi tahu mereka dalam masa 1 jam ataupun setengah jam ataupun 20 minit. You kena bagi tahu lah, it's up to you berapa lama you nak meditasi. Okay, you bagi tahu dia dalam masa ini dari jam begini sampai jam begini, jangan ganggu saya. Kalau ada orang telefon, suruh dia telefon selepas begini. Kalau ada apa-apa, jangan katuk pintu saya. Tapi kalau lebih daripada 1 jam ke 2 jam, ketuk pintu saya. Saya apa tahu saya pingsan dalam. Okay. So ini yang kita kena bagi tahu ruang rumah kita. Okay. Inilah persediaan dia untuk meditasi. Okay. So meditasi hanya you boleh buatkan sebagai permulaan, tak payah pikir apa-apa, hanya belajar kosongkan fikiran. Pejam mata, tarik nafas, tahan, hembus. Tarik nafas, tahan, hembus. Belajar untuk
relakskan segala sendi-sendi. So masa you meditasi, tarik, kosongkan minda, jangan pikir apa-apa, hanya tarik nafas, hembus, tarik nafas, hembus. Rasakan segala sendi-sendi macam siku, lutut, semua jadi ringan. You relax betul sampai you rasa aman. Okay, relax, tarik nafas, senang diri, tarik nafas, hembus, tarik nafas, tahan, hembus. Visualisasikan diri, senangkan diri, rasakan sendi-sendimu ringan, lemas. Lepaskan segala-gala yang tension, rasakan bahu ringan, malaskan diri. Malaskan diri, relax. So ini adalah kita punya meditasi untuk merehatkan badan, merasa relax. Dalam masa begini, you terasa mungkin pinggang you terasa sakit, barulah you terasa sakit pasal you sudah relax. Macam tangan you saja, teruskan tarik nafas, tumpukan, longgarkan bahu yang berat tu, yang leher yang tegang tu, relax. Pinggang yang sakit tu rasa relaxkan dia. Relax. Hanya rasa saja pernafasan. Bernafas seperti biasa yang saya cakap. Tarik nafas, relax. So ini adalah belajar untuk menenangkan fikiran. Dan terasa aman, damai. So sedamai-damai sekarang you boleh gunakan kuasa bayangan. Bayangkan sekarang Liana berada di padang, di taman, kebun bunga. Nampak, lihat tak bunga-bungaan yang cantik, berbagai warna, damai, rumput hijau, sejuk, damai, cantik bunga-bungaan itu. Boleh bayangkan berapa amannya berada di taman bunga. Bernafas seperti biasa. Aman. Teruskan. Bayangkan Liana sekarang bangun daripada taman bunga tadi dan berjalan ke tempat yang lagi lebih cantik, damai. Mau pergi ke waterfall. Bayangkan perjalananmu ke waterfall. Teruskan, lihat kiri kanan, apa yang you nampak. So ini dia meditasi, tenangkan pikiran, tapi you kena praktis. Dia bermula daripada dari situ. Kerana pada masa ini you boleh mainkan dulu you punya minda, you tenangkan dulu pikiran kau, dan lepas tu you bawa you punya ilusi, you punya bayangan pergi ke tempat yang you nak pergi.
yang tenang. Okay. So ini yang daripada perjalanan you. Kalau you boleh buat cara sendiri, apa saja yang you nak buat. Ada kalanya you rindu ataupun rindu kepada masa baby kecil-kecil lagi, masa kau budak masih sekolah tu. Kau boleh pejam mata, tarik nafas, hembus sampai you relax dan bawa ke masa you masih kecil. Lihat diri you masih kecil, berlari sana, apa yang you buat. Okay, you boleh recall. Ini ialah untuk mengajar kita punya minda untuk katakanlah you tengah-tengah, you ada saya juga you tengah-tengah, katakanlah ayah masih ada, ibu masih ada, ayah tidak sudah. Okey, macam juga saya. So katakanlah you rindu kepada ayah, okay, ataupun kepada siapa saja yang you rindu. You bermula pernafasan, you tarik nafas, relax. So you nak jumpa you punya ayah. Pejam mata, then slowly tumpukan you punya minda ni, fikir tentang satu orang ini saja, iaitu ayah you. Okay, bayangkan muka dia sampai you praktis, sampai you nampak dia seulai-ulai dia ada di depan you. Kena praktis, tumpukan kepada pasal bila kita merawat orang secara jarak jauh, kita perlu konsentrasi ini dan juga kita punya tumpuan fokus kepada orang yang kita nak rawat. Katakanlah sekarang orang belum you pernah jumpa lagi, tapi dia minta buat rawatan. So dia ada di Amerika, so dia hantar gambar. So katakanlah gambar ini ataupun dibuka telefon, dibesarkan dia di telefon, you tengok muka dia kejap. Okay, so you boleh buat rawatan dan secara meditasi you nak buat rawatan jarak jauh dia. Asal ada meditasi buka mata. Kalau you boleh tiada buka mata, you boleh tengok saja gambar begitu dan dalam hati you baca doa dulu dan baca doa dulu dan niat untuk buat rawatan kepada orang ini yang berada di sana. Okey, di mana tempatnya. Kita pastikan pasal nama orang ini banyak. Ahli ada banyak beribu orang. Ada ahli di Ranau, ada ahli di Kota Kinabalu, ada ahli di KL, ada ahli di Australia. So mana satu yang you nak mau? Kalau you nak buat rawatan untuk ahli di Australia, you buat rawatan untuk dia. Okay, so you tumpukan kepada orang yang tu nampak dalam skrin telefon, nak buat rawatan untuk ahli binti. Normally kita binti kepada ibu dia, pasal ibu dia yang melahirkan dia. Dia punya aura adalah datang daripada ibu dia. So kita lihat rawatan, kita binti kepada ibu dia. So katakanlah Ali binti Aminah, Ali bin Aminah pun boleh juga. So kita buat rawatan dan kita tumpu, tunggu aja itu dan kita pasang niat kita. Kita buat, okay, kita tengok tenaga kita, kita doa minta Tuhan bersama kita, okay. Dan bila sudah nabi, sekarang saya nak buat rawatan untuk Ali binti Aminah yang berada di Australia. So tapak tangan kita arah kepada gambar itu. So kita bayang yang kita buat rawatan untuk si Ali. Kita boleh bayang dia sebagai satu orang di depan kita yang nama dia Ali binti Aminah dan kita buat rawatan.
Cara rawatan nanti merawat di mana letaknya tangan kita beritahu. Okey? So, itu dia. So, itu yang kita kena praktis. Satu pernafasan dan satunya meditasi. Dua ini paling mustahak, paling penting dan adalah dasar kepada rawatan Reiki. Okay. Kita tidak guna bacaan apa-apa, tapi kalau macam Islam dia ada banyak doa-doa, you boleh selitkan doa itu masa you merawat. Okay. Tapi yang penting hanya niat you pun cukup. Dan masa kita merawat itu Tuhan bersama kita. Dan inilah yang simbol-simbol yang orang katakan tahayul, syirik, kurafat, pasal di sini terdapatnya simbol. Tapi simbol ini kita akan belajar nanti selepas ini atau besoklah, okey, dan saya akan terangkan kegunaannya satu-satu. Okay. Dan simbol ini oleh kerana you ambil master, maka saya ajar. Kalau you ambil setakat saya hanya seimbaskan saja maksud dia, dan saya tak gelap pun you all pakai orang yang okay. Pasal simbol ini hanya menyelaraskan ilmu ini kepada orang luar negeri. Pasal Reiki ini antara bangsa. Okay. Tapi dalam penyembuhan kita tak payah perlu simbol pun. Kita hanya simbol itu kita gantikan dengan doa kita seperti ada simbol pertama iaitu cakuri. Maksudnya switch on saja, macam kita masuk di bilik gelap, kita kena switch on lampu. Sedemikian juga dia hanya isyarat. So yang ini kita belajar besok. Okay, so sini hari kita fokus kepada pernafasan dan juga meditasi, minda. Boleh kan? Kalau belum pandai lari-lari tu fokus. Ya, itulah karena praktis. Dalam tu baru boleh. Ya. Kalau tidak dapat. Ya, memang tidak dapat. Pasal inilah kita punya persekitaran macam-macam yang lebih lagi kalau banyak suara-suara mengganggu di telinga kita. Itu lagi belum mampu. Itu sebabnya kita asing kepada tempat yang sunyi, aman begitu. So sesekali selalu ataupun pakai earphone pun boleh. Okey. Saya suka meditasi pada jam 2/3 pagi, iaitu subuh. Dalam jam 3 pagi di situ seluruh diam, sudah tiada, sudah kecuali kalau di atas kedai yang dibawa dia ada disco lain. Kalau ada kedai yang masuk lain lah, ataupun di bandar yang banyak kereta dingdung tu lah tu. Tapi kalau macam di kampung, kalau jam subuh itu 2/3 malam, okey, aman, damai. Lagipun bukan saja dari Islam tapi dari keseluruhan agama, jam 2/3 ini iaitu dari 2/3 artinya 24 jam ini kita bagi dengan 3. So 1/3 sudah ini, so kita pergi 2/3 yang 4 jam, 8 jam yang tengah-tengah itu. Di situ dia aman. So bila kita dia jatuh kepada jam dari jam 3 sampai jam 5. Di sini ialah aman, dan di sinilah juga dipercayai bahawa malaikat-malaikat, jutaan malaikat turun ke bumi untuk kutip segala doa-doa orang. Okay. So itu masanya yang paling baik.
So itu sebabnya saya buat penyembuhan pun pada masa itu, saya buat meditasi pun pada biasanya jam begitu. Aman. Oke. So cukup untuk hari ini, malam ini. Oke, you rehat. Bila you tidur nanti, you coba pernafasan. Oke, sampai you tertidur. Ataupun you coba meditasi sampai you tertidur. Kadang-kadang saya tak buat itu, saya tertidur pasal terlalu relax sudah, terus tertidur. Oke, ada apa-apa soalan? Pertanyaan? Oh iya, yang cakap pasal simbol Tuhan itu tidak wajib ambillah. Tidak ambil. Tidak. Kita wajib, bagi saya semua lain guru, lain cara dia mengajar. Ada yang guru, master yang wajibkan. Tapi saya mengikut dia. Kalau ambil master dan dia ada tujuan untuk mengajar orang, saya akan ajar. Tapi tidak semestinya guna simbol itu dalam masa merawat. Asal dalam rawatan kita yakin bahawa kuasanya adalah Tuhan. Dan masa merawat saya guna kuasa Tuhan. Sepertinya contoh cekuri ini adalah kita baca Bismillah sebagai pembuka. Dan bersamanya, dan kedua ada simbol sihiki. Ini simbol kedua, sihiki, maksud dia bersamamu Tuhan. So yang ini saya ganti dengan doa bersama Tuhan, Nabi Muhammad. You boleh baca bersama Tuhan, hadirkan kita punya Tuhan. Ambillah ayat Sayyidina itu. Kita boleh ganti itu. Lagi afdal kalau kita niat dengan Tuhan, dengan Allah kan, kayak itu. Pakai itu doa yang untuk mengarahkan. Pasal yang bersama kita ialah Tuhan dan yang akan menyembuh ialah Tuhan. So kalau you cakap pasal Jipun, you panggil Tuhan Jipun. So kenapa baca itu? Panggil Tuhan sendiri, panggil sendiri. Macam Kristian, buat saya instead of Bismillah dia baca Our Father, sign of the cross. Bersamamu Tuhan, dia panggil Our Father, yang Bapa di surga turunlah bersamaku untuk urusan. Ataupun Mother Mary, it's up to you apa yang dia pakai. So mengikut kepercayaan masing-masing. Cina pun begitu juga. Right, tapi cukup untuk hari ini. Ngam jam 11. So kita boleh rehat dan imbas kembali. Harap-harap apa yang kita bincang di sini, pasal saya ada record, boleh saya nanti kalau dapat saya boleh share. Pasal file dia besar sangat, so dia ambil masa untuk maybe saya cari cara dulu macam mana ambilnya. Alright, itu saja malam ini rehat. Kalau ada soalan WhatsApp saja. Alright, malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.